con Chacha. Esta es Wanderlust. Chévere. Alhamdulillah, nama pertama. Lihat, angkat-angkat. Lihat. Angkat ke. Nah, angkat tu, angkat tu siapa? Oh. Letak, letak kat perut dia tu. Tangan apa tu up tu. Tak apa, apa letak ni. Pegang-pegang kat tu, ya, angkat tu. Ha. Tahu ah, tu saya ni. Alhamdulillah, Wanderlust. Hari ni hanyir. Tak rugi dia Wanderlust. Sudah hanyir. Aduh.